Hi guys. Hi friends. Assalamualaikum. Nama saya Erina Maisa Kesada binti Iraya, berumur 9 dan umur 10 tahun. Nama saya Sofia Inara binti Nazirul Aki, umur 8 tahun dan nak dekat umur 9 tahun. Okay, so kita orang adalah BFF. Sekejap. Perhal, anak buah. Hari ni kita orang Ina, hari ni kita orang dekat wedding abang saya tau. Okay, hari ni saya nak buat ni. Kita kat restroom ni. Ya, kat restroom. Sebab kat dia tu ramai sangat orang, penat pula tu. Kita orang nak review. Kita orang nak review jam ni. Jam my first watch R2. Tengok. Smartwatch. Ya, kalau kita buka kan, tengok banyak penggunaan dia. Boleh, contoh-contoh boleh circle, call, chat, camera, music player, alarm, timer, team dan setting. Dan bila kita tekan lama-lama dekat wallpaper dia, kita boleh tukar wallpaper. Dan ini ada step, heart rate dan macam-macam. Macam contoh, kalau korang dengar musik Atuna. Tak ada, dia ada ni. Macam tu. Okay, contohlah kalau kita tu, nak. Itu memang lagu iklan dia. Ya. Lepas tu, kalau kita nak chat ni, kita pergi kat chat dan tekan parents. Kita boleh voice note. Jom kita chat kat sesama. Hai mama. Hai dede. Dan kita boleh hantar gambar banyak-banyak. Kenapa? Kenapa ada warna merah ni? Dah, jom. Okay, contoh, saya dah ambil gambar, send. Tadah, saya boleh send lah. Okay. Dan saya boleh hantar emoji juga banyak betul. Oh my god. So, even call, tapi saya tak nak call mak saya. Takut je kacau nanti, jadi marah. Tengok rambut saya, sanggup. Itu pula rambut saya. Tunjuk dah belakang. Okay, kita pilih rambut saya boleh buat apa? Saya macam pramugari. Saya sangat suka sebab dia boleh track GPS tau. Oh my god. Ibu bapa boleh track GPS kanak-kanak di mana saja. Kalau hilang, kita boleh call. Dan yang paling penting, kita boleh bawa ke sekolah sebab dia ada class mode. Bila ada class mode, kita tak boleh nak macam main-main dekat jam ni. Okay. Ada apa-apa? Macam. Okay, saya nak bagi tahu apa-apa. Okay, saya ada boyfriend Akil kan? Ya. Dia dah tak. Dah broken dah. Dia cakap dengan saya kan? Saya tak ingin kata orang butterfly heart. Tapi sorry lah masa tu. Masa main piano tu. Memadu je ini. Jangan jibuk pasal. Friendku dah pukul. Dia bunyi ni dah tercampur. Okay. Oh my god. Tengok contohlah ya. Saya nak tukar wallpaper kepada wallpaper yang boleh bergerak. Slide ke bawah, terus boleh bergerak. Oh my god. Tengok. Wallpaper ni. Bila tak nak yang gerak, korang boleh pergi slide ke atas. Ada yang tak gerak. Diorang fast charging. Dalam berapa minit tak sampai 1 jam, 2 jam dah penuh. Oh my god. This berapa ringgit ni? Saya pun tak tahu. Saya boleh pergi kat website diorang, My First Phone ataupun Instagram, TikTok Malaysia. TikTok My First Phone Malaysia. Okay lah, kita nak pergi keluar main-main dengan kawan kan? Kita pun nak, takkanlah nak duduk bilik ni sampai bila-bila, sampai habis. Saya nak duduk sini. Takpelah, takkanlah kita nak duduk dalam ni. Dia bosan. Dah lah sempit pula tu. Kita mana pula main? Sempit dah, kita dapat respect lagi tu. Okay, so sampai sini je kita punya punya video. No. Okay. I'm so sorry because I say I have a boyfriend.
sebenarnya tak ada, dah broke up dah. Jangan sibuk pasal boyfriend aku. Sibuk kak aku. Okay lah, sampai situ sahaja kita punya video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Peace out. Peace out.